Hi, Tatler Malaysia. Hi, Tatler Malaysia. Hi, Tatler Malaysia. Hi, Tatler Malaysia. Hi, Malaysian Tatler. This is KJ, Kyrie. This is Diane Trisha. Hi, everyone. Moogs here. Hi, I'm Wanimar. Hi, I'm Shamaina. This is me, Ridwan DDRJ Ismail. This is Marina Mahathir. I am Natasha Mama Oze. And I'm Farhana Azmin. I'm Cik Le. I'm Chef Wan. And I'd like to wish all our fellow Malaysian out there Selamat Hari Raya Aidilfitri. Selamat Hari Raya Aidilfitri to everyone celebrating, to all Malaysians. Selamat Hari Raya. Selamat Hari Raya, maaf zahir batin. Selamat Hari Raya, maaf zahir dan batin. Selamat Hari Raya Aidilfitri, maaf zahir dan batin. Selamat Hari Raya, maaf zahir batin. Selamat Hari Raya, maaf zahir batin. Selamat Hari Raya Aidilfitri. Selamat Hari Raya Aidilfitri. Selamat Hari Raya, maaf zahir batin. Selamat Hari Raya, maaf zahir batin. Selamat Hari Raya, maaf zahir batin. Selamat Hari Raya. Selamat Hari Raya. Dan kami ingin mengucapkan Selamat Hari Raya Aidilfitri. Maaf zahir dan batin.